Kasih terima satu boleh Syedon. Hey guys, Assalamualaikum. Syedon di sini. Hari ni saya akan makan menu baharu yang sedang viral di Indonesia, iaitu dari Mi Sedap. Mi Sedap menu apakah itu? Iaitu Singapore Spicy Laksa. Masa masak tadi, dia punya spicy cili dia tu memang terbesin-besin dia buatnya. Untuk dia punya packagingnya begini. Dan di dalamnya ada 4 jenis bumbu. Satu yang macam ni. Dan satu lagi ni adalah pedas. Macam sebelum ni dikeluarkan tu. Ada 1 dan level 2 kepedasan dia. Seterusnya ada juga susu, dia punya creamer. Dan juga dia punya pedas dia ni. InsyaAllah akan datang untuk next video. Saya akan makan Bang Bang. Serta dia punya ada satu lagi dari Indomie. Iaitu Indomie Bolognese. Dipanggil sebagai Mi Getty rasa Bolognese. Sebenarnya tak sabar nak cuba yang ni juga. Ada yang dah cuba ke dua menu baharu ni? Jadinya, mula kita tuang air dulu. Saya sebenarnya nak minum air ni letak dalam ni. Tapi tak sanggup pula botol dia sangat-sangat kecil. 189ml je. Jadi macam berkurang lah kalau kita letak kat sini kan. First time Dia adalah air susu tau. Bismillah. Biasa je dengan susu biasa. Sama je macam korang minum air Dash Lady brand Nestle tu. Dia macam air low fat, bukan full cream. Tapi yang ni, last kali dia aftertaste, dia macam ada kelat sikit. Mi dia ni lain sikit tau. Nampak macam kenyal. So, first bite untuk korang. Serius bola asal dia sedap gila. Makan dulu. Bismillah. Pekat. Mi dia kenyal. Oh, pedas dia datang. Rasa laksa dia pekat. Korang kena buat air dia pekat-pekat, baru rasa dia pekat. Korang nampak kan? Dia macam tak berapa krim, tapi memang rasa macam krim juga. Dia punya laksa dia. Dan mi dia memang betul-betul super duper kenyal weh. Beza gila lah mi dia dengan mi lain. Serius tu, bila korang beli ni, tolong letak tahu goreng. Udang sikit telur. Bila korang minum kuah dia ni, memang automatik otak ni akan terus fikir tahu goreng. Lepas tu udang dan juga telur. Tak tahu kenapa. Toge sikit. Untuk kepedasan dia, saya boleh katakan dalam 2/10 macam tu. So it's nice. Oh, the black one. Cili dia terpasuk dong. Tertarik ada.
Saya boleh katakan dia punya rasa macam adalah Chinese punya atau macam baba nyonya. Macam tu. Oh, shadow. Masin. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kenyang sudah. Dan ya guys, tak tahu dah kenapa tengah garu kepala sebab basah ni Dan ya guys, video sampai sini saja. InsyaAllah akan datang saya akan cuba cari lagi menu-menu yang menarik seperti ini atau menu-menu yang menarik untuk korang tonton, okay? InsyaAllah akan datang, kita jumpa lagi di next video. Oh ya, kalau korang nak cari benda ni, korang boleh cari di kedai Aceh ataupun di Shopee. Dan ya guys, buat kali ketiganya, bye.